aiskrim betul. Ustaz, apa dah? Oh, makan apa? Makan aiskrim betul ni. Betul. Hebat mu. Aku pergi makan Hokkaido. Hokkaido kenapa ni? Hokkaido. Makan ketam lah. Ya, yeah. Baju kereta ke sedung. Ya, gasta. Ke sedung, gauk, mari belaka. Tadi jumpa Datuk Jamal tadi. Ada. Jamal jumpa dia. Datuk Jamal belilah. Ha, Datuk. Hai. Lucu lah dia ni. Datuk buat apa sini? Saya show. Oh, pandang. Datuk saya kat sini. Ya, saya tengok awak. Lucu. Kau tu yang lucu. Kau nak